Memang saya apa ni di bahagian dekat JAKIM ni saya bertugas di bahagian operasi. Saya menjaga server dan rangkaian. Tetapi saya juga sebenarnya terpalit jugalah kena melibatkan juga apa ni melibatkan diri dengan source code ni disebabkan saya menjaga server dan dalam server tu ada source code. So jadi saya pun terlibat sekali lah. Okay. Tapi saya tak adalah terlibat secara langsung untuk software development. Jadi saya cuma sediakan platform untuk simpan source code saja. So inilah datangnya GitLab. Okay. Ada boleh saya tahu tak ada siapa pernah guna Git tak? Kodlah ada yang pernah pakai? Ya? Oh, maknanya okey ramai dah tahulah ni kan. Pasal Git kan. So, tak ada masalah lah sebenarnya. Okey, nak cakap dah lama tak kerja ni tak tahu nak cakap apa. Okey. Okey, GitLab dan Git dia sebenarnya berkait lah. Okay, GitLab ni ialah apa ni sistem yang lahir daripada penggunaan Git ni. Okay, dia so dalam secara langsung dia sebenarnya ialah sejenis version control system lah. Okay, so hari ini saya nak tunjukkan apa itu VCS. Saya rasa semua orang dah tahu apa itu VCS dan juga kaitan antara Git dan juga GitLab. Okay, kemudian sedikit sebanyak basic untuk menggunakan Git dan GitLab lah. Alright. So, kenapa kita perlukan VCS, Version Control System? Saya rasa semua orang dah tahu. Sebagai sesiapa yang membuat apa ni software development, terlibat dengan team development, sepatutnya kena tahulah apa itu Version Control System. Kalau tak guna, saya rasa satu kerugian. Okay. VCS ialah sistem untuk kita apa tu mencatat sebarang changes dari file source code yang kita buat tu supaya kita boleh refer semula versi-versi yang sebelum ni supaya senang senanglah kita untuk urus kita punya source code tu. Okay, terutamanya apabila kita melibatkan pembangunan sistem dengan vendor. Jadi macam mana kita nak control vendor tu? Kita macam mana kita nak tahu apa yang diubah, apa yang dia delete, apa yang dimasukkan dan sebagainya. So sinilah pentingnya version control system. So version control system yang ada dekat dekat market sekarang ni banyak. So ada yang centralized repository ni ya. Dan ada juga yang distributed repository. Okay. Okay ni saya dah mention tadi. Kelebihan VCS ni untuk kita mengurus kita punya file lah. Dan juga amalan moden pengguna sistem oleh pakar. Jadi kita kena guna VCS ni. Dan juga keselamatan file kita lebih terjamin lah sebab dia ada integrity. Ya, kita tahu siapa yang tukar, apa yang ditukar dan sebagainya. Okey, pengenalan untuk Git. Git ialah sejenis distributed version control system. Okay, dibangunkan oleh Linus Torvalds dari Finland. Kenal tak siapa ni Linus Torvalds? Okay, kalau ada soalan dan pertanyaan just tanya je. Kalau nak chat pun boleh lah. Okay. Kenal tak siapa tu Linus Torvalds? Bill Gates kenal tak? Okey, okey, itulah Linus Torvalds ni ialah pengasas kepada Linux. So selepas dia buat Linux, dia semasa dia membangunkan kernel Linux tu dia pun terfikirlah macam mana dia nak uruskan dia punya source code. So dia bangunkan version VCS dia sendiri. So nama dia ialah Git. Okey, open source. Okey, jadi kita boleh guna secara percuma lah.
Tahu tak kenapa nama dia Git? Tahu tak nama dia kenapa Git? Okay. Git ni sama juga macam nama Linux. Dia tak ada maksud pun sebenarnya. Linux tu apa dia Linux pun tak ada maksud sebenarnya. Dia just nama saja. So Git pun nama sajalah. Kalau ikut dia punya sejarah dia, Git ni maksudnya stupid. tapi bergantung kepada orang juga. Ada yang kata global global information tracker. Okay. Jadi Git ni tak ada maksud yang spesifik lah. So kita sebut sajalah Git. Dia bukan short form pada mana-mana nama. Okay, untuk Git, Git workflow dia seperti yang nampak dalam slide tu. Okay, dia ada working directory, kemudian dia ada staging area, dia ada local repository. Okay, local maksudnya PC kita. Okay, di mana tempat kita buat kerja tu, kita update source code tu, itulah dipanggil local, local repository. So kalau programmer tu dia punya PC lah. Okay, then remote repository. Repository ini, inilah GitLab yang kita guna nanti. So PC kita akan connect kepada GitLab untuk manage kita punya source code lah. Okay, kelebihan dan kekurangan Git. Dia punya kelebihan dia ialah distributed model lah. Distributed model ni maksudnya kita boleh buat kerja secara offline dekat dalam PC kita, tak perlu kat server. So kalau kita punya remote repository tu down, kita masih boleh buat kerja lagi. Dan juga kita boleh connect ke mana-mana Git rakan-rakan kita lah, kita boleh connect juga. So tak ada masalah lah. Kemudiannya integrity untuk keselamatan. Kemudian dia ada branching capabilities. So kita akan tengok nanti apa itu branching. Kemudian kita ada, dia ada staging area. Okay, sebelum dia commit apa-apa apa ni, perubahan dalam file tu, dia masuk dalam staging area dulu. Supaya macam kita berfikir dua kali lah sebelum kita nak commit. Okay. Kemudian dia ada open source dan juga performance dia lebih baik daripada sistem distributed VCS yang lain lah. Okay. Dia juga ada kekurangan dia, iaitu steep learning curve. Apa itu steep learning curve? Steep learning curve ni maksudnya perlukan usaha yang lebih lah untuk menggunakan Git ni. Okay. Saya tak kata dia susah, sebab susah tu sebenarnya subjektif. Mungkin ada orang yang dah tahu Git dia kata senang, mungkin yang belum pernah guna Git dia kata susah. Tapi untuk permulaan ni, bagi siapa yang tak tahu guna Git, jadi kena ada usaha yang lebih lah untuk belajar macam mana nak gunakan Git. Okay. Yang kedua, dia sedikit kompleks. Tapi kompleks ni pun berdasarkan senario lah sebenarnya. Kalau asasnya saja, saya tak ada masalah kot. Okay. Kemudian agak slow untuk binary file. Okay. Kalau text file dia memang terbaik, kalau binary file dia kurang sikit. Kemudian dia tidak ada access control. Maknanya kalau once kita connect kepada dia punya repository, so kita boleh buat apa sajalah, branch dan sebagainya. Okay, ini Git. Apa ni? Sistem Git tu sendiri. Okay, yang ini belum masuk GitLab lagi. So, inilah GitLab. Okay, GitLab ialah platform DevOps berasaskan web yang menggunakan Git sebagai pengurus repository. GitLab ni adik-beradik kepada GitHub ataupun Bitbucket dan sebagainya lah. Okay. Dibangunkan oleh Dmitry Zaporozhet. Nak sebut pun payah ni. daripada Ukraine. Software developer. Dibangunkan GitLab ni menggunakan Ruby lah. Okay.
Apa itu DevOps? Pernah dengar tak DevOps? Okay, ada idea? Okay, DevOps ni ialah satu satu konsep untuk integrate di antara development dan juga operation team. So supaya apa ni? Software development tu yang telah dibangunkan tu cepatlah, cepat sedikitlah masa dia untuk dibangunkan tu. Bermula daripada develop sehinggalah kepada production. Jadi GitLab ni bukan sekadar pengurus repository saja, dia juga boleh dijadikan sebagai DevOps. Okay. Kita mungkin kalau ada masa kita boleh tengoklah nanti ya. Okay, ini sedimennya dia. Kita nampak dekat situ atas sekali itu ada server. Server itu itulah GitLab. Okay, kita akan buat GitLab ni. Kemudian kita ada working copy. Working copy itu kalau kat situ kita nampak PC 1, PC 2, PC 3, itulah programmer. Okey. PC 1 mungkin programmer kita, PC 2 mungkin vendor, PC 3 mungkin anyone lah. Okey. Sebarang kerja yang kita buat dalam source code tu dipanggil working copy. Okay, kemudian kita ada local repository di sini ya. Okay, ini kita panggil okay, ini kita panggil repository lah. So yang ni GitLab di sini. Okay. Jadi PC kita ada dua benda ni lah. Ini PC kita. Okay. So apa ini? Apa push, pull, commit, update? Ini ialah arahan-arahan lah, command yang Git gunakan untuk berinteraksi dengan dia punya repository. Okay, contohnya macam commit, okay. Commit digunakan untuk simpan kita punya changes kepada source kita tu ke dalam kita punya repository, okay. Dalam kita punya repository lah, dalam PC. Maknanya dalam PC kita tu ada repository kita sendiri, selain daripada server, okay, ataupun remote repository. Jadi dekat sini, kalau kita tengok dekat sini, setiap PC ada repository. So kalau berlaku anything dekat server, so kita masih ada copy dekat PC masing-masing. So agak selamat lah. So kalau server hilang pun, source code kita masih ada lagi lah. Okay, GitLab ada beberapa choice. Ada empat. Kita tengok dekat sini. Okay, sekejap ah. Hilang pula. Okay, minta maaf bila klik dia hilang. Dia tertutup sendiri. Okay, GitLab ada yang beberapa jenis package. Kita boleh kata package lah. Okay, kalau kita tengok dekat sini dia ada empat package. Ada yang pertama yang free lah. Apa tu ada bronze, ada silver, ada gold. Okay, bagi saya yang free ni pun dah cukup bagus dah kalau kita nak guna. Okay, kalau kita nak guna yang free ni pun dah saya rasa dah cukup bagus. Kecuali kalau kita ada
the next kita nak buat pen test ke, nak buat security test ke, ataupun kita nak buat apa ni, feature-feature tambahan ke, tu baru kita perlukan subscription yang lain lah. Okay. Macam Jakim, Jakim tak ada guna yang berbayar, semuanya guna yang free saja. Okay. Okay, untuk installation, okay, GitLab cuma boleh install yang macam itulah, supported Linux distribution. Kalau kita tengok Ubuntu, Debian, CentOS, Red Hat, Oracle Linux, kemudian yang lain-lain tu dia tak support lah, contohnya macam Fedora, FreeBSD, macOS dia tak support, dan juga Windows, Windows pun dia tak support juga. Jadi hanya sesuai untuk Linux sajalah, Linux distribution. So kita akan install. Okay, cara nak install dia pun agak mudah. Tak perlukan apa ni, skill yang tinggi pun untuk install. Just follow saja dia punya instruction. Okay. Jadi saya dah sediakan satu server kat sini. Okay, satu server. OS yang saya guna ialah okay, CentOS Linux 8 ya. So kat sini pun kita nampak lah. Okay. Okay, GitLab okay on macOS, tapi dia tak support lah. So kalau kita nak minta dia support, dia payah lah dia nak ni ya. Dia nak bagi support untuk kita. Kalau ada masalah lah, kalau tak ada masalah tak apa. Okay. Untuk install, just copy saja arahan yang dibagi. Okay, okay, dah install. Kemudian enable SSH. Yang ini sebenarnya, okay, sekejap eh. Macam mana pula ni sekejap. Sekejap eh. Okay, nampak tak? Okay. SSH, okay, SSH ni sebenarnya memang dah enable pun. Kalau kita install, kita install Linux memang dia dah ada. Tak apa, dia just run saja untuk pastikan dia memang dah betul-betul run. Kemudian yang ini ialah firewall. Kita kena allow port 80 dan juga 443 untuk access melalui web lah. Okay, kita kena allowkan dia. Okay, kemudian email. Untuk email, okay, kemudian copy yang bawah ni, yang ni barulah kita install dia punya package yang repo. GitLab ada repo dia sendiri. Ada. GitLab ada sediakan cloud untuk dia sendiri. Kena subscribe lah. Yang ini ialah self-hosting untuk kita guna untuk private kita lah. Alright. Okay. Sudah habis install. Okay. Tiba masa untuk kita install dia punya package. Okay. Sebelum tu. Sebelum tu lah.
Okay, kalau kita tengok dekat sini, dekat punya dia punya apa ni, command ni. Command ni dia ada mention external URL. Maknanya URL apa yang kita nak pakai untuk access kita punya GitLab ni. So kat sini saya akan gunakan gitlab.jakim.jwmy. Okay, tak ada guna HTTP dekat ni, kita tak ada certificate lagi. Jadi kita pakai HTTP sajalah dulu lah. Okay, kemudian barulah kita run kat bawah dekat kita punya server. Okay, proses installation ni agak lama. Jadi saya dah pun siapkan satu apa ni, GitLab yang dah siap install lah. macam sesi masakan pula kan. Tengah-tengah godak-godak tu simpan dalam peti ais, tiba-tiba dah siap. Yang lain kan, tinggal nak pakai je. Okay, okay, ini GitLab yang saya dah install. Okay, bila kita dah install, inilah rupa dia. So apa yang kita perlu buat, dia just login. Okay, okay, kita nampak dekat sini boleh create project, create group, add people dan sebagainya lah. Okay, maknanya bila kita dah dapat dah install ni, maknanya kita dah boleh pakailah kita punya GitLab. Kita dah ada server, kita ada remote repository. So sekarang ni kita perlukan satu lagi repository. Apa dia? Apa dia kita perlukan? Okay, kita perlukan satu lagi local repository, iaitu PC kita lah. PC programmer lah, katakan kan. Ataupun PC supervisor ke dan sebagainya. Okay, kita perlukan git apa ni, git client. Ada banyak sebenarnya git client. Salah satunya ialah GitHub Desktop. Ataupun kita boleh guna git SCM. GitHub Desktop ni GUI. Kalau dia tak ada apa ni, command line. Kalau git SCM ni dia ada command line lah. Jadi mungkin ada yang dalam ni tak berapa suka nak guna GUI kan. Kalau tak guna command line tu dia akan kemurungan kan. So boleh kena install git SCM lah. Okay, saya akan install dua-dua. Just follow download dekat link ni saja. Okay, kita perlukan GitHub git SCM ni. Nampak tak? Tak nampak. Oh, tak nampak. Okay, ini git SCM. Just click next saja, senang je. Next saja. Okay, and then next saja. Okay, ini maksudnya kita nak guna Vim lah. Vim ni ialah text editor dalam Linux. Okay, dalam Windows kita nak guna command Linux. Kita boleh pakai Vim ni lah. Okay, saya pilih yang ini, third party software. Open SSH. Next saja, just click next saja. Very easy. Next saja. Siap. Okay. Okay, siap satu. Okay, kemudian kita boleh install GitHub Desktop. Boleh pakai dua-dua. So boleh serentak pakai. Siapa yang suka GUI bolehlah guna GitHub Desktop. Siapa yang guna git SCM pun dia ada GUI juga. Boleh pilih lah. Nak guna dua-dua pun boleh.
Okey, inilah rupa GitHub Desktop. Dia cepat sikit sebab saya dah install sebelum ni. So bila kita install balik dia cepatlah. Okey, inilah rupa Git SEM. Okey, dia dalam bentuk command. Dalam bentuk command. So siapa yang suka guna command, better guna git SEM lah. Dan command dia ada lebih banyak apa ni, dia punya function di dalam tu. Kalau yang GUI ni dia ada agak limited sikit. Okay, okay, now kita bila dah apa ni selesai install kita punya GitLab server, so kita boleh create project lah. So project ni terpulang lah, nama project masing-masing lah. Okay, kita boleh create project daripada kosong, blank project, ataupun kita boleh create from template, ataupun kita boleh import project. So kalau kita ada project di luar sana, contoh dengan OSDAC, kita nak ambil dia punya repository tu, project dia tu kita boleh import, guna import project lah. So kita guna repo by URL. So kita kena masukkan dia punya URL lah. Okay, sekarang ni kita akan create blank project dulu. Okay, let's say nama project kita ialah main project satu lah katakan. Okay, kemudian project slug ni dia tak boleh ada space, jadi dia kena letak dash lah. Okay, kita akan tengoklah nanti apa kegunaan dia ni. Okay, kemudian okay, yang ini git ni, GitLab ni kat server. Boleh guna Windows PowerShell? Boleh, saya rasa boleh. Okay, visibility level. Okay, project ni description biasalah. My project lah katakan. Okay, visibility level ada private, ada internal, ada public. So kalau kita tak nak orang lain tengok project kita, kita boleh set sebagai private. Ataupun kita nak kasih orang yang login saja, maknanya staff kita saja tengok, kita boleh set internal. Ataupun kita boleh set sebagai public. Public sesiapa yang tak ada account dalam kita punya account GitLab pun boleh access lah. Okay, untuk share kan. Jadi saya rasa sesuai lah ni kalau kita nak berkongsi application di antara jabatan dengan jabatan yang lain, yang kita boleh guna public lah. Okay, kita create project. Okay, inilah rupa dia. Project kita belum ada repository lagi, kosong, repository kita kosong. Okay, apa yang kita nak buat sekarang ialah kita kena assign member lah. Okay, kalau sesiapa yang ada AD, boleh integrate dengan AD. Okay, lebih mudah untuk control dia punya siapa yang boleh access. Dan juga lebih mudah untuk kita kuatkuasakan kita punya password policy lah. Okay, untuk create project, pergi dekat admin area. Bukan create project, untuk create user. Okay, kemudian tepi ni, new user. Okay, let's say kita nak create account untuk programmer katakan. Programmer. Okay. So ke email dia. Kemudian kita set dia sebagai regular, user biasa. Okay, sepatutnya GitLab akan hantar email kepada programmer ni. Dia akan hantar link, so dia kena tukar password. Tetapi sekarang ni kita set sebagai password password permulaan lah. So nanti dia kena tukar lah bila dia login tu. Okay, save changes. So kita create satu lagi. Create siapa eh? Officer lah. Okay, officer. Uh,
Ya, yeah, betul. AccessGate ni pakai browser. Sebab tu nama dia ialah apa ni, web-based. Okay. Platform DevOps berasaskan web. So boleh access pakai web. So kalau kita open kita punya web ni dekat public, kita registerkan dia punya domain name, so bolehlah access daripada rumah. Jadi sesuai lah masa PKP ni nak buat kerja dari rumah. Okay. Community Edition boleh integrate dengan AD. Boleh. So officer kita bagi admin lah. Ataupun boleh lah bagi officer ni, ialah pegawai lah kan. Officer. Kita bagi password kat dia. Okay, okay, selesai bagi password. So kita balik semula kepada kita punya project tadi. So kita kena assign members lah, siapa yang boleh access kita punya project ni. Okay, mungkin team kita lah. So kita kena pergi setting members. Okay, kemudian kita boleh pilih kita punya members tadi. Okay, let's say programmer. Programmer dia ada beberapa, bukan, maksudnya untuk user dia ada beberapa role, permission. Okay, guest, reporter, developer dan maintainer. Okay, apa dia punya role dia tu? Kalau tengok kat sini, dia ada 5 role. Okay, so owner, maintainer, developer, reporter dan guest. Okay, sesuai dengan nama dia ni, so kita kena sesuaikan lah siapa yang boleh, siapa yang sepatutnya pegang role tersebut. Okay, owner maknanya the creator lah, orang yang create project tu. Saya yang create, so saya lah owner. So maintainer ialah custodian, orang yang menjaga project tu, orang yang bertanggungjawab ke atas project tu. Contohnya macam project manager, okay, ataupun system analyst, ataupun pegawai lah, pegawai teknologi maklumat lah, okay, sebagai maintainer. Kemudian developer. Developer siapa yang outsource, mungkin vendor. So kita bagi dia limit role setakat developer saja, bukan maintainer. Okay, ataupun kita ada pegawai apa ni, kita ada in-house development, kita ada programmer sendiri. So kita pun kita boleh set sebagai developer. Okay. Yang lain tu macam reporter lah, macam dah reporter ni just untuk pengarah-pengarah tengok apa ni, report dan sebagainya lah. Guest ni untuk tengok saja dia tahu ni nak buat apa-apa lah. Okay. So dekat sini kita akan bagi programmer sebagai developer. Okay. Kalau nak set expiration date ni boleh juga, tapi tak perlulah sekarang. Okay, programmer dan seorang lagi ialah supervisor. Supervisor. Officer. Okay. Officer sebagai maintainer. Okay. Okay, selesai assign members, kita masa ni lah kita akan create repository ya. Okay, yang tadi kita belum create repository lagi, kita baru create project. So untuk create repository, dia ada beberapa choice dekat sini. Sama ada create a new repository, ataupun push an existing folder, ataupun push an existing git repository. So kalau kita tak ada project lagi, project kosong, maknanya source code pun tak ada. Okay. Boleh tak owner join guna AD dan the developer guna akaun biasa? Boleh. Tak ada masalah. Okay, kemudian okay, katakanlah kita nak create repository. Kalau nak create daripada GitLab pun boleh, tapi saya memilih untuk create repository daripada client, sebab kita dah ada client ni kan. Okay. Okay, yang ni saya guna command. Command dia ialah git. Okay, just follow saja arahan yang dibagi ni, itu saja. Very easy. So pergi dekat folder yang kita, source code yang kita nak buat kerja tu. Sekarang ni kita berada di mana ya? Ok,
Okay, kita pada DD. Okey, katakanlah follow saja ni. Memang dia dah bagi dah arahan ni, just ikut saja. Senang saja. So yang ini ialah configuration. Sebelum kita buat apa-apa kat Git, kita kena bagi dia nama dululah orang ni siapa sebenarnya supaya Git kenal ke siapa yang nak connect dengan dia ni. So kat sini kita bagi PC ni, PC yang Windows ni. Sebagai officer lah. Okay, tu dah set. Okay, kemudian create a new repository. Okay, ini kalau kita create repo daripada GitLab, yang ini. Sebab dia kena dia clone. Okay, yang ini kita create daripada PC lah, PC kita ni. Kalau kita dah ada apa ni source code dekat dalam PC kita, so better kita create repo tu daripada PC kita lah. Tapi kalau kosong tak ada apa-apa lagi, just boleh create dekat GitLab saja. So nanti orang lain just clone. Okay. Katakan dekat sini saya nak create satu. Saya dah ada source code. Okay. Saya dah ada source code dan saya nak push kepada GitLab. So saya create satu folder. Tak dengar suara? Tak dengar ke? Dengar. Okay, dengar eh. Okay, saya create satu folder baru. Project 1. Okay, kemudian just follow saja. Okay, sekarang ni kita dah follow yang ni eh, CD. Just follow saja. Okey, macam saya sebut tadi, kalau kita dah ada source code kan. Okey, dengan tapi bila dah ada source code mestilah dah ada source code lah, tapi dalam dalam kita punya folder ni kosong lagi. Kita tengok kat sini ya. Okey, sebab apa saya tunjuk kalau kenapa kita create daripada folder kita dalam PC? Sebab kebanyakannya memang dah ada source code pun. Kalau untuk first time ah, source code tu dah ada. So kita just guna source code tu untuk publish kepada kita punya GitLab lah. Okay, ni folder working apa ni working area kita dekat sini lah. Kosong lagi, so kita create satu file index.php. Okay, then just kita follow saja. Okay, okay, apa yang kita buat dekat sini, yang first sekali kita initialize, kita create git repository dalam ni punya folder ni. So bila kita git init saja, dia akan keluar folder .git ni lah. Okay, kemudian kita add kita punya remote repository iaitu GitLab ni. Just follow dia punya link ni. Okay, ataupun kita type mana je dapat ni kan, mana je dapat link ni dekat sini lah. Kita boleh guna SSH ataupun kita boleh guna HTTPS. Kita terpulang lah. Kalau guna SSH, kita kena set up. Okay. Okay.
apa. Okay, kalau guna SSH, kita kena set up dia punya key, private key, public key. Kalau guna HTTPS, tak perlu set up apa-apa lah. So sekarang ni kita guna HTTPS. Okay. Then git add ni maksudnya kita nak masukkan file-file yang dalam kita punya folder ni, contohnya index.php ni, ke dalam staging area. Staging area macam yang kita tunjuk, saya tunjuk tadi tu. Ada tak kat sini? Okay, sebelum kita masukkan dalam repository, dia ada staging area dekat sini. Okay. Kemudian barulah kita commit. Commit ni memang nak simpan dalam kita punya repo, local repo kita. Okay, commit, kita akan bagi dia yang ini message ataupun description lah. Apa kita nak buat. Message ni perlu jelas lah apa kita nak buat supaya nanti in future kita nak rujuk balik senang. Okay, yang ini kita dah commit kepada kita punya local repository. Tapi dia belum commit lagi kepada kita punya GitLab. So kosong lagi, tak ada apa. Okay, so kita just copy je. Git push. Push ni maknanya push kita nak kita nak commit kita punya repo tu ke dalam kita punya remote repository, iaitu GitLab. Okay, selesai. Tengok balik, refresh. So kita dapatlah kita punya repository yang baru. So inilah repository kita. So siapa yang commit? Yang commit ialah officer. So ada nama. Alright. So kita dah dapat file kita yang itulah. So tadi apa jadi dengan kita punya GitHub desktop ni? So kita dah create repo. So kita just add existing repo from hard drive saja. Kita cari saja kat mana. Mana kita simpan tadi. Okay, so kita ada dua. Satu GitHub desktop, satu lagi command prompt. Command line, kita guna command line. Okay, so siapa yang suka guna command line, dia boleh guna command. Siapa yang suka guna GUI, dia boleh guna GUI lah. Okay, seterusnya. Bila dah create, okay, work on file. Okay, bila kita dah create repo, so dah tentulah kita nak buat kerja kan. So bila kita nak buat kerja ni, kita buat saja kerja. Contohnya just edit file kita. Contoh kita tengah buat kerja, kita masukkan source code. Hello, save. Okay, sebaik saja kita tekan save. Okay, nah, bila kita buka GitHub desktop ni, okay, automatic dia akan keluar file kita tu kat sini. Okay, so plus ni, maksud plus ni ialah pertambahan yang kita buat, pertambahan. Okay, kalau kita tengok dekat atas ni ada branch, iaitu master. So default master dia, default branch dia ialah master. Okay. Branch ni sesuai dengan nama dia, macam cawangan kan, cawangan-cawangan, cabang-cabang kan. Okay, so kegunaan branch ni, contohnya kita ada dalam 2-3 orang programmer sedang buat kerja dalam projek yang sama. So kalau masing-masing nak update source code dalam kita punya satu repository saja, satu branch saja, so dia akan jadi chaos, dia akan melanggar kan. Orang ni nak update, orang ni nak delete lah, orang ni nak apalah kan. Jadi dia jadi macam serabut sikit kan. So branch ni kegunaan dia, so setiap programmer dia boleh create branch dia sendiri. So dia boleh buat kerja dekat branch dia, selesai buat kerja dia boleh merge balik ke dalam master punya branch. So kita boleh katakan master branch ni ialah kita punya production lah. Okay, dia ialah sejenis protected branch lah, nanti kita tengok. So simbol kat sini, plus ni, maksud dia ada pertambahan lah. Kalau kat command, kita guna git status. Okay,
So dekat situ dia ada modify ya. Dia kata ada file index.php ni ada modify. Okay. So apa yang kita kena perlu buat selepas kita dah update buat kerja, so kita kena commit to master lah. Commit to master ni maknanya kita nak save dalam kita punya local repository. Local repository tu apa? Dekat PC kita. Okay. Kita dah save dekat PC kita. So, lepas kita save, kita kena push ke dalam kita punya remote repository kita, iaitu GitLab. Okay, yang ini kita guna account officer. Kita password dia. Okay. Tengok balik. Okay. So dah ada dah update index.php. Kita tengok dekat activity. So kita tahu officer tengah buat kerja dekat update index.php. Tengok balik file tu. Tadi kosong lah file ni. Okay, dah ada isi. Okay, itu saja. Senang je. Just buat macam tu saja. Then push. Okay. branch. Okay, macam yang saya cakap tadi, kita apa ni? Kalau programmer tu nak buat kerja, dia akan create branch dia sendirilah. Contoh kat sini, kalau guna GitHub desktop, branch and new branch. Okay, contohnya branch apa? Branch officer. Bila kita create kat sini, kita kena bagi tahu lah kita punya GitLab. Okay, untuk file coding saja, boleh untuk file-file yang lain, tetapi dia tak akan keluar, dia tak akan keluar macam yang ada plus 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 dari tu. Dia cuma bagi tahu file ni ada modification, tapi dia tak boleh nak tunjuk lah. Macam dia tak boleh nak tunjuk apa yang diubah tu. So kita kena buka file Excel tu dan check satu-satu. Okay, kita dah ada branch. So sekarang ni kita bekerja dalam branch officer. So kita tengok kat sini. Kita bekerja dalam branch officer. Kita buka file dia. Sama je kan? So kita tambah lagi. Working from branch officer. Okay. Okay, dia akan keluar, maknanya plus, maknanya ada pertambahan, plus, kalau tolak, maknanya ada apa ni, pengurangan, ada delete, commit to officer, then push to origin. Okay, kita tengok balik. So, tengok kat sini dah ada dua branch, tadi ada satu saja kan, kita tengok dekat officer. Index dan kita tengok file tu dah di update. Okay, ulang lagi. Okay, branch ni kerja dia untuk create versi, version ataupun cabang untuk orang, untuk daripada dia buat kerja dekat yang. Contohnya, branch master ni ialah branch production katakan eh. So kita tak nak buat direct dekat branch master ni. So kita kena create branch lain untuk kita buat kerja. Okay, contohnya okay, programmer. Programmer pun dia nak ada branch dia sendiri supaya apa ni? Officer dia buat kerja dekat branch dia. Programmer buat kerja dekat branch dia, vendor buat kerja dekat branch dia. So dia update dekat situ, so dia kemudian dia bila dah selesai dia merge dekat master punya branch. Okay. Branch ni dia yang lain-lain ni, branch ni boleh dipadam, dia dianggap macam sementara saja untuk kita buat kerja je. Habis kerja delete. Itu sajalah. Okey. Kita dah ada dua branch, maknanya kalau kita pilih branch ni, maknanya kita sedang bekerja dalam branch officer lah. Okay, kalau kita tengok file dia pun memang apa ni, officer punya dia update tadi lah eh.
So kalau kita tukar balik, kita tukar balik ke master, kita buka balik file ni, okay, apa yang officer tadi dah type tak akan nampak sebab dia dalam branch yang berbeza. Okay, nampak tak? So kat situ maknanya dia buat kerja tu dekat branch dia lah, branch officer. Dia tak kacau branch master. Sebab kemungkinan branch master ni ialah branch production. So kita tak boleh nak ubah sesuka hati dekat production kan. Nah, kan takut jadi apa ni, serabut, ada error dan sebagainya. So kita buat dulu dekat branch yang berlainan. Branch ni tak kisah nak nama apa, pulang yang bersesuaian lah. Okay. Okay, bila dah selesai buat kerja, dia dah selesai. So tibalah masa dia untuk merge. Merge. Bila dia dah selesai, dia kena merge lah. Okay, merge. So dia kena pilih branch dari mana officer tadi nak merge kepada master. Merge ni maksudnya gabung lah. Dia nak gabungkan source code yang dah diubah tu masuk ke dalam branch master ataupun branch production kita. So okay, kat sini ada option delete source branch when merge request is accepted. Okay, yang ini maknanya kita dah buat kerja, kita delete branch tu, tak pakai dah. So esok kita nak buat kerja lagi, kita create baru. Macam tu lah konsep dia. Tapi kalau kita tak nak delete, kita tak nak banyak kerja kan, tak nak lah delete banyak kali kan. So just untick dan submit merge request. Okay, macam mana nak switch branch dari master ke branch lain dekat client? Okay, nak tukar. Okay, sekarang ni kita tengok git status. Okay, sekarang kita berada dalam branch officer. So kita nak tukar ke branch master. Git checkout master. Okay, so sekarang kita dah berada di branch master. Itu saja. Okay, bila kita tukar ni, ini pun bertukar. Okay, dalam ni pun bertukar, dia tak nampak yang dalam tu, yang dalam officer tadi. Okay, selesai. Then pilih merge immediately. Okay, balik. Sekarang brand master tengok. Okay, sekarang kita dah ada dah. So apa yang officer update tadi dah ada dalam branch master. Boleh file lain pun boleh, binary file of apa ni, word pun boleh. Boleh, boleh merge. Okay, persoalan dia Jakim track kerja dari commit atau merge request, kedua-duanya. Okay, macam mana nak manage bila source code berlaku konflik? Okay, kalau berlaku konflik, ni nak masuk kan? Okay, kalau berlaku konflik, konflik berlaku apabila ada dua programmer yang cuba update dalam file yang sama. Alright. Contohnya lah eh. Pergi balik dekat branch officer. Okay, branch officer, dan kita buka index.php ni. Okay, sekarang so dia update file lah. Dia update file echo. Update branch officer. Okay. And then bila dia dah update, dia pun commit lah. Okay, commit, tapi dia tak push lagi, dia tak masuk lagi dalam kita punya GitLab. So tapi dalam GitLab ni pun kita dah buat kerja lah dekat officer punya apa ni, branch ni kan. So katalah kita update dekat sini, update by. Okay, account ni saya login account saya sendiri, so
Saya tulis nama saya lah, update by Muhammad Rina. Okay, selesai. So, bila selesai, so bila kita cuba nak merge, push, kita punya kod daripada PC ni pergi ke GitLab tadi. Tengok apa jadi. Okay, dia kata ada okay, dia kata ada perubahan ada dekat GitLab. Maknanya kita kena fetch dulu, tarik dulu dia punya apa tu perubahan tu. Tarik then pull, pull maknanya kita tarik daripada GitLab tu masuk dalam kita punya PC local kita. Okay, dekat sinilah berlaku konflik. Okay, maknanya GitLab beritahu kita, oh tak boleh nak buat apa lah, tak boleh nak merge sebab orang ni nak update, orang itu pun ada update. Siapa perlu buat? So kita bila kita tengok dekat sini, kita akan nampak macam ni lah. Okay, ni dah head ni maksudnya dekat local kita tadi, kita update, kita ada update ni, echo update from officer. Dekat GitLab dia ada ini pula. Okay, so apa kita kena buat? Kita kena solve lah, kita kena pilih mana kita nak. Okay, katalah kita nak yang kita punya lah officer kan, kita tak nak yang ni. Save and then commit then push. Okay, so apa yang dia update tadi ni dah hilang lah sebab dia dah ambil yang officer punya tadi. Okay, tu macam mana kita nak selesaikan konflik. Okay, kalau file tu file Excel ke file Word ke, dia tak akan keluar macam tadi tu. Dia kena buka file tu dan kita kena compile satu-satu. So sebab tu apa ni, GitLab ni dia cuma support untuk resolve konflik ni, GitLab ni, kalau file tu text, not binary. Okay, so adalah syarat-syarat dia dekat sini ya. So, boleh tengok kat situ lah. Okay, kalau dah ada GitLab server dekat agensi, current setup ada development server, sense server, ni sama macam Jakim lah. Jakim pun ada tiga lah. Dia ada development, dia ada staging, dia ada production. Apa ni, kami di Jakim akan create tiga branch. Satu branch development, satu branch staging, satu lagi branch apa ni, production. Jadi yang master ni kita tak pakai sangat lah. Kita pakai yang kita protect tu ialah production lah. Production hanya boleh diakses daripada apa ni production hanya boleh diakses oleh pegawai saja. Orang lain tak boleh. Bukan akses, maknanya bila dia nak merge tu hanya boleh di merge oleh pegawai saja. Daripada vendor tak boleh. Dia akan block. Okay, macam mana kita nak set tu? Maknanya kita tak nak lah vendor sesuka hati kan, dia buat kerja lepas tu dia push dekat kita punya production server tanpa kita tahu apa-apa kan, dia dah push dia tanpa apa ni test ke apa dan sebagainya kan. Macam mana kita nak elak kan? Kita boleh set contoh kita ada satu branch okey, kita create branch daripada GitLab kan, boleh. Tadi kita create daripada client kan, so sekarang kita create daripada GitLab. So kita boleh create branch, kita create from master, so kita bagi nama dia production. Okay, production ni, source code yang dalam production ni, kita nak bila ada update, hanya pegawai saja yang boleh update. Orang lain tak boleh. Okay, apa kita kena buat? Kita kena pergi kat setting, repository, protected branch. Okay, dan kita pilih lah production tu. Okay, kemudian siapa yang boleh merge? Kita pilih lah maintenance. Okay, ingat lagi tak siapa maintenance? Maintenance tadi kita set kepada officer saja kan, bukan kepada programmer. Siapa yang boleh push? Siapa yang boleh apa ni, push source code ke dalam production ni? So kita nak maintainer jugalah supaya integrity data, integrity file tu tak bolehlah semena-menanya orang ubah kan. Sekurang-kurangnya kena dapat kelulusan jugalah daripada maintenance. So maintenance ni banyaklah kerja dia kan. Bila kerja orang dah habis, dia kena merge, merge, merge.
dah ada konflik, beribu lah. Macam itulah. Tapi bergantung pada tempat masing-masing, bergantung pada dasar keselamatan ICT masing-masing macam mana. Kalau di JAKIM macam itulah, kita tak benarkan vendor ataupun vendor lah untuk ubah source code dalam production sesuka hati. Okay. Okey, sekejap. Okey, revert untuk patah balik. Kita dah, apa tadi tu? Kita dah commit. Tiba-tiba kita tak nak balik. Kita nak balik file yang kita dah commit tu kan. So, boleh pergi sini dan revert lah. Revert. So revert ke mana? Ke officer lah. Okay, ini bila keluar error ni, dia agak complicated sikit. Kena buat dekat command. Dia tak boleh buat dekat GitLab. So kita kena cari, kalau nak revert tu, yang ni dia revert mana? Dia masuk ke master, cuba. Okay, and then submit request. Okay. Okay, berjaya revert, kita tengok balik. Okay, dia akan revert balik lah apa yang kita dah ubah tadi kan. Alright. Kena bayar dulu. Okay. Kalau revert daripada GitLab ni memang memang dia ada limited. So kena buat dekat command. Dan command dia tu agak panjang juga lah step dia tu kan. Okay. Sebab tu dia kena ada extra effort jugalah. Right. Tag. Okay. Tag. Kita gunakan tag. Kalau kita dah tetapkan dah. Apa ni? Branch tu. Kita dah selesai buat kerja. Production lah katakan, production ni. Then kita nak release, kita dah tak nak dah apa ni, bukan tak nak, kita maknanya kerja dah habis. So kita tak nak ada apa-apa perubahan lagi. So kita boleh create tag. Tag ni contohnya macam production kan, 1.0 lah katakan, version 1.0, release. Contoh lah. Tag, okay, maknanya bila dah create tag, so dah tak ada siapa lagi dah boleh ubah tag ni, apa yang ada dalam tag ni. Inilah source code dia. So mudahlah kita bila orang kata saya nak source code yang version 1.0 yang dulu ada lagi tak? So adalah. Kita simpan. Sebab selepas ni mungkin kita buat upgrade, kita tambah features dan sebagainya kan. Sudah jadi version 1.1, jadi version 1.2. So inilah cara untuk kita kekalkan version-version lama tu. Okay. So kalau kita nak guna balik version ni, just create apa ni? Merge request. Kalau nak guna balik tag tu, kita just create new branch and then kita kena pilih tag dari mana. Okay, yang ni kita just create branch lah 1.0. Sebab tag tak boleh nak edit. Kalau nak edit dekat branch, so kena create satu branch baru nama dia 1.0, barulah kita boleh edit source code tu. Okay. Okay, untuk soalan ni kena private message kot. Okay, nanti boleh contact saya. Okay, kemudian ignore file. Ignore file ni kalau kita nak apa ni, ignore certain file daripada dia merge kita, dia commit ke dalam kita punya repo lah. Okay, contohnya kita ada satu file yang simpan database punya configuration katakan kan. So kita tak nak ubah file tu. Kita tak nak apa ni, tak nak dia push ke dalam production. Mungkin masa ni kita tengah buat dekat development. So kita nak push ke production, tak perlu lagi lah file tu. Sebab production dia ada file dia sendiri. So kita boleh gunakan git ignore.
Okay. Macam mana nak guna gigno? Just create je. Sekarang ni kita tengok kita dekat branch mana, kita dekat branch officer. Just create saja. Gigno. Okay, contohnya kita nak exclude file env ya. Kita tak nak file env ni. So bila kita create file env, okay, dia create saja, dia akan keluar. Then push. Okay, kita check balik kita punya repo kat branch officer. Okay, file .env tu tak ada sebab kita dah ignore. Tapi kalau file tu dah di commit, telah dimasukkan ke dalam kita punya repo ni, kita kena buang dalam cache, barulah dia effect. Kalau tak, dia tak ada effect. So macam mana commander? Macam ni lah. Git rm cache file name. So yang ni kena pakai command lah. Okay. Fork fungsi dia untuk copy. Contohnya kita ada projek orang kan. Kita ada projek orang. Dan kita nak copy masuk dalam projek kita. So kita boleh guna function fork. Inilah function fork. Fork ni maknanya kita nak masukkan dalam kita punya apa ni, sebagai projek kita sendiri. Kita boleh edit, kita boleh ubah. Kemudian kita boleh merge dekat repo yang asal. Maknanya kita nak test lah, kita nak main sendiri dengan coding tu. Saya tak kacau yang production punya. Kita boleh guna fork. Okay, okay. Not available sebab sebab apa ni, ada orang lagi yang ada projek lain. Kalau ada, kita boleh copy lah. Okay, contoh macam ni kan. Okay, yang ini aplikasi portal COVID. Kita ada satu. So kita boleh pilih ni. Lalu tu kita kena sekejap lah. Okay, mana access. Saya bagi access pada saya diri sendiri. Okay, container. Okay, kita nampak, okay, ini ialah projek aplikasi kan. Aplikasi ni maksudnya orang siapa ni, owner kepada projek ni ialah aplikasi lah. So saya nak jadikan projek ni saya punya sendiri. So saya boleh fork, pilih nama saya. Okay, dia akan copy, dia akan duplicate jadi kita punya projek. Tengok balik projek. So dah nampak kita punya projek portal COVID-19. Kita copy daripada aplikasi ni. So kita boleh buat kerja sendirilah. So kita tak kacau. Kita tak kacau yang asal punya projek. Okay, kemudian activities. Activity ni untuk kita tengok apa yang terjadi dekat kita punya projek. Okay, ni untuk pantau sajalah. Untuk pantau. So integrity tu kita ada. Accountability tu siapa. Siapa yang tanggungjawab update. Siapa yang buat error kita boleh tahu. Alright. Kemudian issue. Okay, issue ni satu perkara yang saya rasa penting. Sebab kalau ada apa-apa perbincangan, ada apa-apa error ke, ada apa masalah ke, semua kita boleh letak dalam isu supaya kita boleh rujuk balik kalau jadi apa ni, kalau ada perkara-perkara bangkit lah. So isu kat sini lah. Nak create isu, just create isu sajalah, senang je. Okay. Cannot connect database katakan kan, cannot connect. Okay, kemudian kita boleh type lah apa punca dia. Okay, issue ni kita boleh combine dengan markdown. Markdown ni ialah command yang ada dalam GitLab yang kita boleh gunakan untuk kita buat style, untuk kita style kita punya text. Contohnya kita nak heading. Heading kita guna, kalau dua maknanya heading macam HTML S2 lah. Macam tu. Kalau tiga, kalau HTML S3 lah. Right? Okay, contohnya ini ialah masalah kan. Okay, kemudian kita boleh letak apa lagi? Boleh type lah masalah dia kan, database error ke. Okay, kemudian kita bagi tahu dia solution ke.
Okay, kemudian kita boleh letak apa ni? Code block, kita boleh letak block code. Code block, kita tengok block. Code block, kita boleh type macam ni. Apa nama dia ni, nak pandai. Okay. Grant privilege, tentulah. Okay, kemudian kita submit. Okay, so ni lah bentuk dia, solution. Kalau kita tak letak markdown tu, dia jadi macam ni. Dia jadi tak cantik lah. So, markdown tu dia akan jadi lebih lebih mudah untuk kita baca kita punya isu. Okay. Ada banyak markdown dia yang kita boleh ikut. Ada antaranya inilah, link, headers dan sebagainya. Okay, itu saya rasa itu saja basic. Sudah terlebih yang masa. okay, seperkara lagi saya nak tunjuk, GitLab ni sebenarnya bukan untuk mengurus repo source code saja. Macam saya cakap tadi, dia boleh juga gunakan untuk DevOps. Maksudnya kita buat source code, kemudian kita test, kemudian kita deploy ke dalam server kita. Kita boleh buat secara automatik melalui GitLab. Okay, tanpa kita buat manual, kita copy FTP pula kat server, lepas tu tengah-tengah jalan hilang pula kan. Kita boleh buat semuanya melalui GitLab, sebab tu nama dia DevOps. Okay, automatic, segala-galanya automatic. Sebagai contoh, contoh sistem ni, contohnya sistem ni, kita tengok operation dia, environment. Okay, slow sikit lah. Environment. Okay, dia ada dua environment, satu staging, satu production. So, kita tengok apa yang ada kat sini. Okay, dia gunakan Laravel. Okay, inilah, ini portal dia, ini adalah production. Okay, ini ialah staging. Okay, contoh kalau kita nak buat perubahan kan. Kita ada perubahan kan, kita nak tukar Laravel ni, kita nak tukar. Kita boleh buat direct dekat GitLab, tapi bagi saya, saya tak recommend lah. Better buat dekat PC masing-masing lah. Okay. Contoh kita nak ubah kan. Okay, bila kita dah buat perubahan, kita dah buat perubahan dan kemudian kita nak deploy ke server, kita tak perlu buat apa-apa, kita duduk diam saja. Semuanya dibuat oleh CI/CD. Nama CI/CD ni ialah Continuous Integration, Continuous Deployment. So, kalau kita tengok kat sini, dia test, kemudian dia deploy ke production kita. Yang ini dia saya menggunakan Docker lah. Okay, Docker. Boleh juga kalau ada Kubernetes, eh, kita boleh guna Kubernetes lah. Okay, tengok apa yang terjadi. Okay, apa yang terjadi sekarang ni, dia tengah create container untuk MySQL. So, banyak lagi sebenarnya GitLab boleh buat. So, macam mana nak buat, nak dapat benda ni? So, dia ada kena configure GitLab CI lah. Okay, inilah command-command dia. Okay, yang ini kena ada sesi lain kot. Sekarang tak sempat. So, selesai ni. Tengok. Okay, sekarang dia dah test, dia okay, dia kata source code dia okay. Then tiba masa untuk deploy. Okay, kalau nak tahu berapa peratus, dia ada milestone kat sini. Milestone. Kita boleh tengok progress, kita boleh create milestone. Kalau nak cantik sikit, yang berbayar lah kan. Yang ini contohnya siap apa ni, nak kata dia macam ni, modul
modul pelajar lah kan. So kena siap bila 4 bulan sampai 31 milestone. So dekat sini lah kita akan track berapa persen dah siap semua. Kita ada semua ada kat sini. Isu apa yang terjadi semua ada kat sini. Okay. Boleh buat kat sini lah. Tengok tadi. Okay, pass. Okay. Then kita tengok, kita refresh. So dia dah bertukar. So kita punya kerja-kerja deployment jadi mudah. Semua kita buat. So bagi orang bagi agensi yang ada sebuah staging pula kan, sebab yang ni dia direct terus pergi production. Dia nak masuk staging dulu. Sebelum dia masuk production, nak pastikan betul-betul tak ada error. So kita kena adjust lah kita punya coding. Okay, kita kena adjust kita punya coding. Coding dekat GitLab CI. Yang ni saya guna Laravel. Inilah coding dia. Tak susah pun, very easy. Okay. So kita kena tukar kat sini, deploy, staging. Okay. Test, kita kena masuk staging dulu. Okay. Okay, dekat staging, kita kena tukar sini, staging. Okay, link dia dah lain. Link dia, staging pakai URL lain, 80-80. Kemudian kita nak, kita tak nak lah dia automatic masuk production sebab kita nak tengok dulu staging ni okey ke tak, baru kita masuk ke dalam production. So kita kena set dia bila nak run. Bila nak run tu, kita buat manual lah. Jangan lupa staging. Okay, commit. So kita tengok dia run. Okay, tadi ada 2, sekarang dia ada 3. So kita tunggu je lah, kita tunggu. Dan kita tengok bila kita dah puas hati staging tu okay, then kita boleh run manual. Kena run manual untuk deploy sebab kita set tadi manual. Okay, so itulah antara kelebihan GitLab lah. Okay, saya rasa itu saja. Kalau sebab saya minta maaf, saya ambil masa yang lama. Dah lebih 1 jam. Okay. Sebab dah lama tak buat, dah cuti lama. Saya tak berapa mahir pula nak bercakap ni. Okay. Kalau ada masalah, okay. Kalau ada pertanyaan lah kan, nak share knowledge ke apa kan, bolehlah email kat saya. Okay, saya rasa itu saja. Terima kasih sebab tengok, sebab join saya punya knowledge sharing. Saya ucapkan kalau saya ada apa ni kekurangan tu mohon maaf lah. Selamat buka puasa dan siapa yang beraya kat Putrajaya ni kita geng lah. Tak boleh nak balik kampung. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Rizal. Soalan-soalan pun telah ditanya semasa sesi berkenaan ya. Dan ada yang minta slides dengan juga rakaman ni. So penjasa akan macam selalulah, penjasa akan update dekat Facebook. Jangan lupa selalu ni tengok Facebook kita dan juga ni. Sedikit pesanan daripada bendahari ya. Yang jika ada kesempatan untuk apa yuran tahun ni lah, yuran keahlian semua ahli ya. Dan bagi pihak penjasa, kita mengucapkan terima kasih banyak kepada Encik Rizal atas kesudian beliau mengisi slot-slot masa kita selama PKP ni. Dan satu round lagi sebelum saya tutup majlis, ada soalan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, tak ada. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.